بحق الله رجال الله عينونا بعون solat tarawih ingatlah yang saya katakan tu. Dan kalau kita tak sampai Fatihah, imam aja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal imam. Amin. Sampai akhir ayat. Amin. Lepas tu imam diam sekejap, itu sunnah. Diam sekejap sunnah. Kenapa imam ni diam sekejap aja? Tak. Ini Singapura punya konteks eh. Imam-imam Singapura negara lain, negara lain yang halah. Jadi sekejap tu sunnah. Relax sekejap. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka? Dia juga Al-Fatihah tak boleh konsentri. Imam tu pendek sangat dia punya diam. Engkau yang diam. Hadis Nabi SAW, jika imam baca Quran, diam. Tak sah tanpa Fatihah. Ada pendapat lain lagi. Sebab tu ada khilaf. Khilaf ni jadi rahmah untuk umat. Supaya bukan pergi mazhab ni, pergi mazhab ni, bukan. Ada hadis Nabi SAW. Jadi ulama berpendapat apabila bacaan itu dijaharkan macam terawih, sudah imam tanggung dah Al-Fatihah kita. Jadi tak payah kita kat belakang. Alamak, imam ni baca cepat. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahu Akbar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dah dengan kau punya was-was lagi. Nak kena iya. Dia ada gitu kan. Dia punya was-was. Tak payah, diam. Imam tu diam sekejap aja. Sebab tu kena tahu, duduk belajar lagi. Duduk belajar. Bulan Ramadhan ni banyak kuliah-kuliah tutup. Rajin-rajinlah timba ilmu selepas bulan Ramadan. Tanya-tanya ustaz. Ustaz ramai-ramai ustaz, bertukar-tukar ustaz. Hampir setiap malam tukar-tukar ustaz. Setiap malam tukar lain-lain ustaz di sini eh. Oh, tidak siap saya eh. Lain-lain ustaz setiap malam. Tanyalah ustaz. Ya, tanya ustaz. Jadi kita pun tenang-tenang je. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azim. Sami Allahu liman hamidah. Baru relax. Itu namanya tarawih. Istirahat tarawih. Untuk roh ni tenang. Itu saya singkatkan dia punya penjelasan. Sebenarnya ada panjang sedikit lagi. Tapi tarawih ni untuk relax-relaxkan. Walaupun nampak laju tapi relax. Yang relax ni orang yang tahu ilmu, yang tahu hukum, yang duduk belajar. Dia tak ada nak boleh-boleh. Subhanallahil azim wa bihamdi. Subhanallahil azim wa bihamdi. Subhanallahil azim. Macam marah, kau marah ke kau bertasbih? Imam relax je. Subhanallahil azim. Sami Allah liman. Dia ni pula subhan Allah, dia sami Allah. Dia punya geram tu belakang imam. Oh, menggigil lah, dia orang menggigil lah. Imam ni laju sangat. Laju macam mana kita okey? Pasal kau satu SOP masjid ni nak kena tukar. Pasal kau seorang, akhirnya kau lebih baik kau duduk rumah, kau buka kitab fiqah, kau jadi imam tempat rumah. Senang. Setiap tahun saya dapat ini. Dulu ada masjid mana ni saya ceritakan, orang kata pada saya, this imam very fast. Very fast, you should go to, saya tak mau sebut masjid mana, you should go to that masjid. Terperanjat dia. Faster than this. Tapi imam-imam pun main peranan jugalah eh. Ada sekarang-kadang saya, ada saya ikut juga imam-imam, tak agak-agak dia punya laju. Saya ingat satu hari nak kena itulah propose dengan Muiz, adakan speed camera dekat sini lah bila terawih. Imam laju sangat terus pak, pak. Dia minus point daripada dia punya ERS tu berapa. Kau ambil CPE, kita ambil CPE points. Kau dah nak sampai 2 points nak sampai kan, jadi boleh renew balik kan ERS. Jadi prak, prak, deduct. Dia macam kena demerit point. Macam tu kena ada lah Muiz eh. Kalau boleh imam kalau laju sangat, ada dengan speed camera kat sini. Allahu Akbar, sabi Allah, Allahu Akbar. Kesian orang tu, tak agak-agak. Itu sajalah untuk hari ni. قصدناكم فشدوا عزمكم بالله بحق الله رجال